Hello semua, selamat datang kemari main sama-sama permainan kanak-kanak. Hari ini saya ada set daripada Lego, daripada siri Disney Princess Belle's Enchanted Castle daripada movie Beauty and the Beast dengan nombor siri 41067 untuk kanak-kanak atas 6 tahun sampai 12 tahun. Kita ada banyak watak daripada movie dia. Kita ada Beast, kita ada Belle, kita ada Cogsworth, Lumiere, Mrs. Potts dengan Chip. Kita akan buka set ni sama-sama, lepas tu pasang sama-sama. Dalam kotak ni ada manual berwarna macam mana nak pasang set ni. Lepas tu kita ada banyak stiker untuk hias istana ni. Kita ada 3 plastik penuh dengan Lego dengan 1 tapak. Kita mula dengan Belle. Princess dia. Macam ni rupa dia, dia pakai dress kuning dengan sarung tangan warna kuning. Dengan details warna emas, memang cantik. Kita akan pasang istana ni dalam fast forward supaya cepat sikit kalau tak lama sangat. Semua watak dah siap dengan Belle. Ni kita ada Prince kita ataupun Beast. Dia akan pakai topeng ni. Cepat je dia tukar dari Prince ke Beast. Sekarang kita dah siap pasang istana daripada Beauty and the Beast. Ni Belle dengan ball dress dia. Selain tu kita ada cake dengan air, kita ada Lumiere dengan watak-watak lain daripada Beauty and the Beast. Beast ada kat atas ni. Dia tengah diri dekat balcony. Dia boleh nampak siapa yang nak datang istana ni. Kat atas ni kita ada tingkap yang cantik warna-warni. Jom tengok istana ni dari dalam. Kat sini kita ada gambar yang kena cakar. Kita boleh pusing dia. Kat belakang ada rambut. Bolehlah pasang dekat Beast. Bolehlah dia bertukar nanti. Kita nak buat kejap. Buka topeng dia. Pakaikan rambut. Sekarang Beast dah tukar jadi Prince Adam. Bolehlah diorang menari dekat sini. Kita letak je dekat sini. Lepas tu pusing dia. Kat atas ni ada bilik yang ada magic mirror, ada gambar bapa Belle. Nama dia Maurice. Bugen Rose ni akan layu kalau Beast tak berjaya hapuskan sumpah dia bila dia 21 tahun. Dia kena cari perempuan yang sayangkan dia walaupun rupa dia hodoh. Sekarang dia tak hodoh lah. Bila dia pakai topeng ni, dia jadi hodoh. Kita boleh tukar-tukar berapa banyak kali kita nak. Memang set yang cool daripada Lego Disney Princess. Kalau awak suka, bolehlah bagi thumbs up. Tulislah kat komen kalau awak dah tengok action live movie dia.
subscribe saluran ni kalau awak belum subscribe lagi. Kalau tak nak terlepas video-video baru, tekan je butang loceng. Jumpa lagi lain kali. Bye.